Kue mana yang harus kita buang langsung dalam dapur kita ataupun dalam hidup kita? Sebab selama ni saya dan anda mungkin terlepas pandang. Kalau kita dimaafkan pun nak buat macam mana? Benda tu dah masuk dalam badan kita. Siapa yang pernah pakai non-stick yang tak boleh melekat? Dan selalunya dia akan tulis kat situ perkataannya Teflon. Saya cerita dulu teori dia. Dan berapa lama you dah pakai? Setahun ke, dua tahun ke, atau dah bertahun-tahun? Tapi dalam tu, you nampak tak? Boleh nampak semua? Okay, saya duduk jauh sikit. Kalau you tengok, dia tulis kat situ Teflon. Sebab Teflon ni branded. Okay, dia siapa-siapa saja nak pakai coating Teflon tu, dia kena tulis perkataan Teflon. Sebab dia ada patent right dia. Tetapi dia tak cerita kat kita. Rupa-rupanya, selepas beberapa ketika, bila you boleh buat line kat sini, dan you punya ni pun dah nampak sikit. Kalau you fokus rapat kat dalam periuk saya ni, nampak line-line bercalar. The most dangerous is called Teflon ataupun non-stick. Tak payah Teflon lah. Kadang-kadang ada brand lain yang dia tulis kat situ non-stick. Non-stick ni selalunya dia pakai plastik polymer. Tahu plastik tak? Plastik, dia ada special polymer dia, mixture dia. Lepas tu dia coat. Lepas tu ada satu yang paling dangerous dalam apa tu Teflon ni, namanya PTFE, polytetrafluoroethylene. You dengar-dengar perkataan ethylene tu, kalau atas pada 200 degree centigrade je, dia mula keluarkan benda-benda PT apa FE ni. Dan yang ni boleh menyebabkan kalau you selalu masak pakai Teflon punya apa tu bahan ni, dia boleh pening, boleh migraine, boleh chills, kadang-kadang jadi sejuk, kadang-kadang jadi apa tu macam demam tak pasal-pasal. Tapi yang penting tu bukan masa makanan tu you makan saja dah masuk bahan-bahan ni, tetapi masa you tengah masak tu lagi dahsyat. Okay, so dia orang putih panggil toxic fumes. Jadi apa tu keluaran wap dia tu, asap-asap dia semua tu adalah boleh sampai melumpuhkan otak kita dan paru-paru kita. Dia boleh merosakkan. Dan setengah orang dia boleh rasa sampai macam chest dia, dada dia rasa sempit, rasa sesak, dan dia selalu batuk. Jadi kalau you masak pakai bahan Teflon dan you selalu batuk-batuk dan rasa macam nak kena heart attack tu, memang dah teruk lah, dah lama masuk kot dalam you punya hidung. Okey, satu. Nombor dua, selain daripada PTFE, dia juga ada PFOA, nama perfluoroethanoic acid. Yang penting yang ni yang menyebabkan cancer. Dia boleh menyebabkan ovary orang perempuan, lagi satu orang perempuan breast, dan orang lelaki apa tu yang famous tu apa dah, prostate. Jadi kita duk ingatkan apa benda kita makan tu, rupanya tempat yang kita masak